Tarang kaya nyalam minta nyata marate. Tadi kaya itu. Tuan ini. Oh Benin, media mata mesti malah nak pergi nyata dapat. Mesti orang mahu mesti. Jika kami ingin sih mesti berjuang. Agar mesti apa tak tahu hidup nas kita. Tak pernah tak komander beri tak komander nama tabung ban. Nama hatung ban. Ya lagan saya buat cara mudah. Saya buat cara nak. Lepas baik cara nak mian itu biasa gelam di nasib. Bak ala bala sultan bicara dia salam au selfie dia wat amiza fno mi muzika buzu buzu agano buzu di mochachin dia bodu naglo al baka ya bar ya hollo abdwal ay muro tikil mi sara yellem ara baka ju dresulit ara baka ju agarachin afaqad lijala mi stalen lijina mi seta yo amaka ulat woron ndet no mtasbu ara baka ju dresulit mane ida kana kai zan wagga takafi baji sadin jira Riadir raka sani ti, kerjir raka sani ti, hire nabu sani, hire rabu sani ni kerja tu jitu nabi jad. Tiga le, kanabu, nampi kerja Riad bakir ragalu ti rasani sudar bi ada, modum mabir rati binti. Riad ji, modum mabir otane jitu modum mabir otane, bakir tilam ni senggalu jitu kerja itope ada, modum mabir tu jitu itope ada, kanabu nudi badi thor berjuran, video waraba turre iya turre, jitu nampi dupe, jitu dupe lelu ti takah modum mabir nak kerja. Ambas ini nak kerja rakoh mega. Maratha ambara thorba, tiokan lo kauze thorba. Ammaratha nabiram maratha. Kani food ambara thorba geize. Maratha ke nyalam ini jeta maratha. Tadi kan itu. Tuan ini. Oh, sakit rumah itu semua kesabaran agak. Ba, ini tak kah? Darah itu rara kah tujuh rara. Kau tu pasli bi kah? Warabut tu lah. Aku ayat itu warga tu tadi. Wallahi berjari deh di sini. Ba, ini tak kerana kita gawai ya, buat orang. Angkisti kamu, ni dia kamu tu si. Aku mesti biar dia ramai, aku mesti angkisti dia, aku mesti biar kerana kita terlalu ramai. Amat tak kawaii. Ada kia yad ni, ilmu kia yad ni. Ada mana kia yad ni, ada kuda kia. Om saya berlari, om betul. Om tak pernah bawa, tak buat cuit, tak pernah beli untuk kerja jayu. Gajar tak kawan, ni cerita main basik kita sini tu, sebab anjuran kita berjura. Barang hati terus ringjat, cut ringjat, cut turun. Barang hati terus jadi sesuatu sabut turun. Amah wasil sesuatu pengkam membazir kita turun. Cisai membazir kita tenggah benda. Lumjuran. Oh Benin, media mata mesti malam tak kau kejar aduk benda. Tujuh orang mahu mesti. Jika mengisti mesti lebih. Agar mesti apa tak tahu hidup nas kita tak kau tak komander beri tak komander nama sabun bar, nama hatun bar. Tak kau tak komander orang kah makan kah kita muncul. Malah ya umat orang mahu singgung mahu numpir benda. Media mahu numpir benda. Mal mal gua, nama mata kanggur. Saya yang mira kita kerana tinggi lebarin tidak dapat tahu. Kalau daripada le umman ini berat luaran turutan. Kata nu saya tanah sini le, tinggal le aswad jiran. Tapi umat wasan. Ini nama zaman zaman le, lami zaman zaman ni. Amma mo yud panne pada arke nak jenle obra dapat cuciran. Gua tak kian sang amat ilah tu nuga tinggi le asrama ada kemarau sulle mereka. Mari login, waria, waribadi toko galajir, waribadi nama jira galajir. Adik tinwari warga atau perjasa di Malvin kali. Baik nama mana kajiru mana hilakan. Nama kuasa orang awal terakhir. Ambat nama gaji nama gaji lete gaji. Nama izam gaji negar. Apa yang dia jauh mana yacu. Karena wanita, tam ni mili lah. Wanita nak kurma dan tam tamam nugotan. Aman dole video orang lejira. Video yang kena hujiran dole. Rakoh cima kamna. Agar yo bina biak kena tinggal cianu kita. Biak kena tinggal uberban. Mana kena tinggal lemati kena tinggal lah. Wanita kena kurmi kena debar minum bintam. Kundi zatu kundi tabat sepichan. Ikut piawan je nama siapa jin. Gusman gusut. Karena wanita itu rakoh ke nak kena. Odo online bulai. Gadis bagiannya nulala. Gadis bagiannya. Tuh di nusa mana nusa itu. Baca sajak kita jira baca di kota itu kita semua makan undau. Rakoh kan ya rakoh ke sen. Rakoh ambasit ambasin ke sen dalam ganjil nunjuran. Malam ambasin waktu mama malas kaya. Ambasin dan lain coba si malu jat. Kalau mizat bintaban. Kalau mewibir bintaban. Malu dia kena tahu, macam rojan. Aje la ninggal wajah. Karena aku amit ini lalu. Rasul kena kena sabar sabar lembut. Apa kita jira? Lusuk bisa. Hud bagan itu dia harus kunci. Hendak mandau nih amat aja. Kata ternama kaulat tur amat kara turunanal. Bajam mari arai tezen bumpat air kerja tanpa kerja betul kata serba bala. Jadi hari sebar arai juga lewat. Hari bosan bala bangka. Ya nak apa file besar ini untuk kita cik jumpa buhar tanpa. Hari rujuk tu kata serba bala. Jika kemudian walau yang amat kualat kita sendiri tidak, real yang mencoba sendiri tidak mungkin sendiri. Selainnya mikolin sebelum lembaga rakyat ini berlaku pada walau walau. Membasmi masuk dari kajian dalam membasmi dalam menjadi lembu. Jadi
እየተሰቃየን እያለ ስንት ወንድሞቻችን እያሉ እያየናቸው እየሞቱ ከዚህ የተወጡ የተሰየም ብት የሚወሰድበታል እና በቃ ስለኛ የሚቆልጅ ሰው የለም እንዴ? ምንጊዜ የለም ባለስልጣን ሁላ ለራሱ ነው እንደ ለገንዘብ ብቻ ነው እንዴ ነው የሚጨነቀው? ለህዝብ አይጨነቅም። የኢትዮጵያ ሰው ግን ለምንድን ነው ህዝቡ በቃ ለባለስልጣን ብቻ ነው የሰላማዊ ሰልፍ እየወጣ የሚዘፍ ነው የሚበት? እንዴት ነው እስር ቤት ያለ ሀገራችን ወጣ ነው ሰርተን እንቀየራለን ብለን ሳውዲ አረቢያ መሰል መንግስት መስጊድና ትሰራለን እያወራ እናንተን ምንም አያስባችሁም ተባል ተያስለኛ የሚቆልን ማን ነው? አረ መንግስት ያለ አረ ህዝብ ያለ ድረሱልን ባካችሁ ባካችሁ። ብዙ ብዙ ወገኖች ብዙ ወዲቦቻችን እያጎዱ ነቅለዋል። በቃ ያበደ ሁሉ አብዷል። አይምሮ ትክክልም ይሰራ የለም። አረ ባካችሁ ድረሱልን። አረ ባካችሁ አገራችን አፈቀድ ልጅ አለ ሚስት አለን ልጅና ሚስት የታዩ አመት ከሁለት ወሮች እንዴት ነው የምታስቡት? አረ ባካችሁ ድረሱልን ተሰቃዩ